dulu map ni lah. Map ni boleh lah. Map ni aku like, tak tahu faham. Oh, map ni. Saya aku tak like. On the way dia kata. Baik, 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 baik. Depan tadi you on the way. Pasal aku background. Apa dia layan live ni? Jap, kita kita layan lagu-lagu ni jap. Lagu sedap. Ui, bom. Dah full dia. Dah, dah. Lambat orang tanya. Oh, semangat buat kerja. Ada duit. Mana le metal le? Kada dekat tele, pak tepo tele. Mana cieng ge? Entela bandi. Oh, Allah mati pula lagu ni. Last new, last new, last new. Nice. Ah, ni permintaan daripada Giga Blade. Besok lagu NCS. Lagu apa? Lagu tahu, lagu Tamil ni. Bala bala insa bala lejite unca bala solala kula bala. Mission accomplished. Bukan delimat je lah bunuh. Nanti lah ya. Sampai ya telat. Udah. Ada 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 ada. Oi, dah bodoh. Ada mah, ada mah, ada mah. Assalamualaikum. Alah, middle middle, bodoh aku. Alah. Spawn dia. Hai, tadi dah. Kawan nampak pandai. Okay guys, kita tengah live dengan Wasmah ni. Nanti udah boleh check out dia punya Facebook. Mo apa? Mo Flamingo eh, Wasmah. Mo Flamingo. Flamingo. Ada gaming pun ada eh. I put. Mission failed. Yang tengah carry tu. Yang tengah carry tu. Eh, udah lah. Awal-awal carry kita lagi dah ke bawah. Acik, wanna care? Nangge. Eh, potikal lalu dan mari ke. Nah, bila even care. Masalah dia punya pronunciation tu sebut sangat. Baba tiba. Tek. Baba ni ba. Dekat belakang pintu ni satu eh. Aduh. Dalam ada lah. Laki dia pun lawan di mana? Kiri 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 dapat. Aloy, ke pistol. Dia belanja pistol je. Compare je. Sini ada bangun dah. Rock and load. Dia dah bangun dah. Balam balam sebala dari dia. Sebala soalan lagu le bala. Macam macam. Jeng mede. Wah wah, dah bodoh dia, dah bodoh dia. Aduh. Dah bodoh dia tu. Di ujung dengan belah kiri ni. Aku ini ini. Ni. Compare je ya, kita compare je. Gila. Double kill. Dah bodoh, dah bodoh. Ah, udah. Belakang dah. Siapa boleh kuat eh? Tak kuat eh? Ultra kill. Responder, responder. Belah kanan. Maci, wanna kill. Portikal. Alah tu. Massive kill. Bye bye. Bye. Operation is a go. Lagu tajuk apa? Malay Metal Life. Oh, Malay Metal Life. Oh, Metal Life. Apa kata pun Metal Life. Wow. Itu balik aku dulu. Oh, lama. Body, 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 body. Ada, ada,
Nah, pergi, tak, pergi, boleh, pergi. Lagu keluar pula. Alah, takut kena copyright lah. Hancur lagu. Aduh. Apa, kau nak debestep, debestep B. Oh, dapat A tu. Oh, semua yeah. Pergi. Wey, naik ke dengar. Ha, respon, respon, respon. Ah, double door, double door datang. Double door B. Tak ada. Ah, double door B tak pergi. Dia pergi pusing respon kita. Satu best respon kita. Oh, tak ada BG. Bengong kau kat B lah. Itu saja untuk lagu ni. Atas permintaan daripada headshot. Siapa tadi? Daripada Giga Black. Lagu ni untuk lagu ni ditujukan double untuk double sniper. Double door B sniper. Alah. Tak apa, tak apa, tak apa. Strong gila. Ada dua. Agent nak request. Sekejap. Take no prisoners. Nah, siapa nak order ID tu boleh contact Kaide. ID apa tu? ID tu tadi. Ada sniper, sniper depan tu. Ada kat belakang aku. Ada, ada, ada. Sniper. Macam bunyi shotgun. Alamak. Terus tu. Masih mana? Kat A ni. Masih ke? Dia ni. Bunuh, jangan, jangan mati eh. Jaga, tak jaga tak ni bunuh. Nak set, nak set. Jangan mati. Set, set, set. Jangan mati, jangan mati. Fallback, fallback. Fallback, try pusing B balik. Eh, nampak ada, dia. Ada. Dua eh, udah. Dua, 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 dua. Lagi tu, lagi tu. Time tu lah tak kena. Bodoh settle. Cantik. Baik. Di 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 di. Tembak lagi. Aku dengar, aku dengar ni. Ui, boom. Ah, iya lah. Tak boleh duduk situ lah. Memang pot bomb ke. Berbet meh, situ pot bomb ke. Aku dah dua kali mati ni tu. Nak, nak, nak point tak boleh? Ah, tak. Bunuh je lah. Tak nak. Mana dia? Ah. Lagu sendu lah. Pula. Alamak, lagu sendu. Gila. Aku spin wey. Pokkin dah ada kuasa. Bagi aku spin dia kata. Ada satu. Ui alamak. B, B, B masuk, B masuk, B masuk. B belakang eh. B belakang, B belakang. Inside dah. Ada, ada belakang, ada belakang, ada belakang, belakang ada mah. Inside mati. Lagi satu dia, lagi satu, lagi satu. Dekat belakang tu ni. Dia pergi belakang, belakang nice. Tak? Aku lihat belakang B. On the bomb side, last bottom B. Depan lah, keluar. Alah, come on, order. Lagi sekali tadah dekat dia, kat B, kat B, kat B. Mission accomplished. Bahaya dah ni. Baik, baik, sayang Wali. Aduh. Baik, baik, sayang. Baik, baik, sayang. Itu lagu apa benda. Lagu Wali Band. Baik, baik, sayang. Tepuk amai, amai. Wali Band. Belum set, belum set. Belum set eh, udah. Mana pergi gas aku? Sangkut atau bumbung? Alamak. Dah. Gila lah. Bukan yang tu dah dalam dia. Hui, dapat skor mega guys. Huh. Pedih ni. Uish. Responder, responder. Kau nak ni boleh tengok dah. B dia orang. B respon dia. Masih tak lepas lagi. Aku kemul kat B lah. Bapak lama gila dia berak. Dia ada claim. Minit lebih dekat situ. Tunnel. Eh, middle, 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 middle. Middle mana ni? Middle, middle tengah. Mission accomplished. Bunuh dah kahwin, ada anak, tak layan dah lagu tu. Lagu ah, tu lah layan lagu Didi. Lagu Zinia. Oh. Maatan ada ayam. Iya iya. Yam yam sana. Yam yam sini. Kak Yasham, Kak Yasham Syam. Ada ada square square dia, square dia. Alamak salah baling. Situ mana ada lubang. Maatan ada ayam. Iya iya.
Di dalam ayam. Yam yam sana. Ya, aku settle. Hai. Respon dia, respon dia. Allah. Jangan pun sudah, dia kat situ dia. Ah, meh, best step, best step, best step, best step. Big step, big step. Aduh. Kat sini ni. Macam big boss. Wah, oh, gila. Itulah big boss kita ni. Hai, biskuit, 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 biskuit. Belakang otak. Ah, cantik. Uda memang nice, uda. Kita kena bagi. Uda betul-betul uda lah. Ada masa kita kat atas, ada masa kita kat bawah. Wando. Dah dah. Ham lom sup. Mana uda? Square, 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 square. Ikut tanah, ikut tanah. Ya, aduh, ayam. Inai lom, kau buat apa meh? Mana, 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 mana? Orang dah pergi kat situ dah, kerja kat square. Aduh, kanan, kanan, kau nak. Oh, ada dua, ada dua. B-square dua. Tangga satu, bos. Tangga satu, B-square tu. Ah, ni last slow gila. Last slow gila ni. Jentik eh, jentik eh belakang kau weh. Dekat top eh? Ah, dekat top, dekat tangga top. Tangga top, tangga top. Eh, tak, tak, tak. Dekat B ke sini? Dengar apa dekat B ni? Dia low lagi ni. 2 HP. Dekat B, dekat B. Dia free. Eh, bukan. B ni, ni zero smart. B ni zero smart. Udah metaka. Ah, tak asal. Mah. Sialah.